Majlis Pembangunan Islam Malaysia MAPIM bersama-sama gabungan 300 badan bukan kerajaan NGO di bawah Gerakan Pembela Ummah berharap Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad bertindak untuk campur tangan berkaitan isu pengiktirafan sijil peperiksaan bersepadu UEC. Desakan itu dibuat berikutan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM yang diketuai Dr. Mazli Malik dilihat konsisten dengan hasratnya untuk mengiktiraf sijil berkenaan dalam bidang pendidikan. Pengiktirafan terhadap UEC tidak boleh diterima dan diselaraskan secara dasar dan secara berprinsip sama ada dilaksanakan segera atau kemudian. Menurut Ketua Eksekutif MAPIM, Muhammad Zai Mustafa menjelaskan, gesaan itu dibuat berpandukan pendirian Mahathir dahulu yang menegaskan menolak tuntutan pertubuhan sekolah Cina Dong Zhong. Kita minta Tun sendiri sebab Tun pernah dulu satu ketika masa pemerintahan yang lepas, beliau menolak UEC ini. Jadi kita cadang kalau boleh Tun sendiri mengotakan balik kenyataan beliau dulu dan niat beliau untuk mengambil memegang menteri pelajaran itu difikirkan semula. Jadi menampakkan seolah-olah menteri sendiri tidak stabil dari segi keputusan beliau, mungkin kerana desakan daripada rakyat sendiri. Jadi kita tidak ambil kenyataan itu satu kenyataan yang boleh menyelesaikan ataupun menyebabkan misi itu. Tapi ini melahirkan manusia. Pendidikan ini melahirkan manusia. Sebuah negara yang akan ditentukan oleh manusia. Jadi kalau manusia ini silap develop, canggih pun kewangan, canggih pun ekonomi, dia akan runtuh. Menurut Ketua Sekretariat Gerakan Pembela Ummah, Aminuddin Yahya, mencadangkan agar isu-isu yang berkaitan dasar-dasar penting negara seperti pendidikan dan perpaduan negara haruslah diteliti secara terperinci sebelum dimuktamadkan. Jadi bagaimana dasar sebegini penting ingin diputuskan hanya secara berfikir secara rambang belakang? Tiba-tiba hari ini sebuah kerajaan yang saya melihat dengan penuh cacah merbanya nak iktiraf satu sistem peperiksaan hanya secara sambil lalu begitu sahaja. Kan? Jadi saya melihat, saya nak cadangkan kalau boleh, dasar-dasar penting selepas ini, terutama sekali yang melibatkan pendidikan, perpaduan negara dan sebagainya, perlu diteliti secara halus sebelum sebarang pengumuman dan cadangan dibuat. Sebab ia akan meresahkan rakyat. Kan? Terima kasih. Sambung Aminuddin, pihaknya akan tetap bertegas menggerakkan satu himpunan bantahan secara besar-besaran sekiranya Mazli meneruskan hasrat mengiktiraf sijil berkenaan.